Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Kepada viewer baru, saya ucapkan selamat datang ke channel saya. Dan pada semua subscriber, selamat kembali ke channel saya. Okey, saya memohon maaf kerana agak sibuk sedikit hari ini. Sebab kita nak mula lockdown kan pada hari ini. Tapi saya sedang menyiapkan satu konten lah mengenai 5 perkara mengapa saya pilih Prodo Activa. Okey. Tapi sementara video tu siap, saya nak sharekan video throwback saya semasa saya tinggal di Eropah. Okey, rakaman ini diambil semasa dalam perjalanan ke utara Austria dan tenggara Jerman, okay, sekitar tahun 2018, dan destinasinya ialah bandar Passau. Okay, maknanya bandar ni terletak di antara dua negara, tapi Passau ni di bawah pentadbiran Bavaria, Jerman. Okay, mungkin saya boleh share sedikit tentang pengalaman pemanduan di Eropah. So, kebanyakan negara Eropah, pemanduan dia ada di driving side sebelah kiri. Tetapi lane semasa memandu ialah di sebelah kanan. Bertentangan dengan kebiasaan di Malaysia. Okay. Jadi, buat pertama kali saya memandu di sana, agak kekok lah sebab kita dah biasa dengan sebelah kanan. Kan. Sepegang gear pun, kalau di Malaysia pegang tangan kiri kan, di sana kena sebelah kanan eh. So agak kekok mula-mula sebab saya nak cari gear di sebelah kiri. Agak kekok lah dalam 1-2 jam gitu. Kemudian especially dekat traffic light ataupun di roundabout juga agak confused kadang-kadang. Terutama bila tak ada kenderaan, kenderaan yang tak banyak di luar bandar kan. Kalau di bandar kebanyakannya banyak kereta, jadi kita boleh follow lah apa yang kita nampak di depan. Dan kebanyakannya kereta-kereta di sana ialah kereta manual. So, saya banyak gunakan kereta manual kat sana. Kalau nak dapatkan kereta automatik kalau kita nak sewa lah kan. So, kita kena booking lebih awal lah sebab automatik tak berapa popular sangat di sana. Okay. Kereta yang saya pandu pada masa ini ialah Ford Fiesta 1.0 Turbo. Okay. So, bukan pertama kali saya memandu kereta 1.0 Turbo untuk Activa ni. Sebenarnya saya pernah pandu lagi sebelum ni. Kereta ni agak lincah sebenarnya eh. Dengan steering elektrik dia dan design dia macam bullet. Dia tak terlalu besar dan tak terlalu kecil. So, dia lincah eh. So, dekat highway ke dekat jalan biasa dia memang sedap dipandu lah sedang saya sebab saya memang suka kereta-kereta hatchback, SUV dan juga MPV, tapi saya kurang berminat dengan kereta sedan. Trip ni dilakukan pada hujung musim luruh sebenarnya eh. Di mana tak lama lagi masa tu akan winter lah, akan lebih sejuk. Tapi sekarang masa musim luruh pun dah memang dah sejuk. So biasanya tayar-tayar kenderaan semua dah ditukar untuk tayar musim winter. Dia panggil winter tayar eh. Sebab bila winter ataupun musim hujung musim luruh, dia dah ada ice kadang-kadang eh. So jadi jalan raya kadang-kadang boleh jadi licin, so dia dah tukar tayar eh. Kalau kita sewa kereta memang dah ada dia orang tukar winter tayar lah. Dan satu lagi, bila musim sejuk ni kita sangat perlukan heater di dalam kereta eh. Kalau di Malaysia kita perlukan aircon kan, so, kalau di sana kita lebih mementingkan heater, especially seat yang ada heater tu lagi best lah. Sebenarnya aircon kita, kereta kita pun ada heater tapi heater kereta-kereta di Malaysia ni jarang digunakan lah, kecuali mungkin kawasan sejuk seperti di Cameron Highlands. Saya tak pastilah mereka guna ke tidak, tapi sana memang kita perlukan sebab aircon akan menambah lagi kesejukan. Kalau kita nak rasa sejuk, just buka tingkap saja, memang dah sejuk dah. Okay.
Satu perkara lagi lah tentang undang-undang jalan raya ni di Eropah, dia memang banyak perbezaan lah dengan Malaysia. So kita banyak follow British system, tapi negara yang bukan UK, Central Europe lah especially, banyak peraturan baru. Antaranya macam contoh yang kita tengah tengok sekarang ni, di mana kalau jalan itu ada kenderaan yang bertentangan jalan tu, kebanyakan memang boleh parking di bahu jalan. So apabila kita bertentangan dan ada kenderaan berparking di sebelah kanan, so maknanya kita kena mengalah, kita kena masuk belakang kereta yang berhenti untuk bagi laluan pada kereta yang sebelah kiri. So lalu lepas tu kita baru keluar balik semula. Jadi itulah. So ataupun sesiapa saja yang dulu yang ada ruang untuk ke tepi, so dia akan masuk sebagai laluan. Ada jalan yang memang langsung tak ada parking di bahu jalan. Dia memang ada slope, slope sebelah tepi tu untuk kita masuk sekejap bagi laluan. Saya tak pasti kenapa jalan dia reka sedemikian. Maknanya kita memang tak boleh laju lah di kawasan-kawasan perumahan seperti ni. Contoh yang depan ni, so maknanya kereta yang depan saya kena berhenti sebab ada slope depan tu. Okay, semasa di atas jalan raya, prioriti utama ialah kepada pejalan kaki, kemudian penunggang basikal, okay, kemudian motosikal, kemudian barulah kenderaan empat tayar macam kereta dan lori sebagainya. So maknanya bila nampak saja orang berdiri di tepi jalan, slow down dan kalau boleh terbagi dia melintas lah, bagi dahulukan mereka. Especially yang ada zebra line tu kan, memang kita kena berhenti, kena bagi dia orang jalan, sebab mereka assume kita akan slow down dan bagi mereka jalan. Sebab kalau kita dekat Malaysia ni lain sikit. Kita macam dia orang kena kena tengok pada kenderaan, kena, dia tak ada assume yang kita akan berhenti. Kat Malaysia ni lain sikit. So kalau kita praktis apa yang kita buat kat Malaysia, di sana mungkin kita boleh langgar orang lah. Okay, so macam tu lah. Okay, selain kereta, saya juga pernah sewa lori, van. Agak mencabar lah, especially bila bawa lori, lori besar. Bila lori besar ni, nak reverse dia agak mencabar sebab dia tak ada reverse camera, certain lori. Sebab di sana kan, kalau kita nak bayar mover memang mahal lah. So kalau nak jimat, memang kita kena sewa lori tu dan kita drive sendiri. Itu memang jimat. Sebenarnya sewa lori lebih murah daripada sewa kereta. Tapi dekat Malaysia ni sebaliknya kan. Sewa lori memang agak mahal lah. Okay, saya rasa setakat ini sahaja perkongsian untuk kali ini. So insyaAllah nanti saya cuba cari lagi video-video yang pernah saya rakam dulu untuk dikongsikan bersama. Jika anda suka dengan video ini, anda boleh tekan like, dan jika anda berminat dengan channel saya, bolehlah subscribe. Okay, insyaAllah once video tentang 5 perkara mengapa saya pilih produk Ativa siap, saya akan publish. Okay, terima kasih dan saya ucapkan selamat menjalani total lockdown mulai hari ini, dan semua jaga diri insyaAllah supaya kita selamat dan berjaya menamatkan pandemik COVID-19 ini. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera.